Nah, dengan bajet 2019, saya rasa antara yang terbaik lah. Antaranya berkenaan dengan peruntukan kepada kesihatan, yang mana peningkatan lah. Jadi baguslah untuk rakyat dan kita dapat lihat kerajaan yang prihatin kepada isu-isu kesihatan. Bajet itu yang paling baik, tu tak naik. Itu petrol ada subsidi untuk below 1,005. Baik, sebab kita peniaga hari-hari ada di jalan. So tu itu kita jimat lah. Pergi sini, pergi sana. Dan kita boleh jimat sikit. Dan in general, the budget is a good budget because the government, they are trying to raise their revenue by imposing more tax, you know, to clear off some of the debt of the national debt lah. Demikian reaksi sebahagian rakyat Malaysia terhadap belanjawan 2019, belanjawan yang benar-benar prihatin dan bijak Kerajaan Pakatan Harapan PH dalam membela rakyat. Ya, melangkaui jangkaan ramai, tiada sebarang cukai utama baharu dalam belanjawan kali ini meski berlaku pengurangan pendapatan setelah GST dimansuhkan. Cara bijak Kerajaan PH menampung keadaan itu ialah dengan meningkatkan pendapatan bukan cukai melalui pelaburan syarikat-syarikat berkaitan kerajaan GLC, terutama Petronas, yang akan dipulangkan kepada rakyat. RM30 bilion dividen khas daripada pendapatan terkumpul Petronas akan digunakan untuk membayar balik semua cukai tertunggak GST. Di bawah pentadbiran BN sebelum ini, 22.8% pendapatan datang daripada cukai langsung meliputi GST. Namun, di bawah Pakatan Harapan, cuma 13.1% pendapatan datang melalui cukai langsung kepada rakyat bersasar. Laporan pasca belanjawan 2019 bersama wartawan Vimala Kasturi Verasami. Teka-teki mengenai fokus belanjawan 2019 telah pun terjawab dalam pembentangan Menteri Kewangan Lim Guan Eng semalam. Bertemakan Malaysia Wibawa, ekonomi dinamik, rakyat sejahtera, pembentangan belanjawan 2019 mencatat sejarah kerana ia belanjawan pertama Kerajaan Pakatan Harapan sejak mengambil alih tapuk kepimpinan negara susulan kemenangan pada PRU 14 9 Mei lepas. RM314.5 bilion perbelanjaan diperuntukkan belanjawan 2019 berbanding RM290.4 bilion peruntukan tahun lepas. Namun, kira-kira RM35 bilion daripada peruntukan ketika itu digunakan bagi membayar balik GST. Paling mengembirakan ramai daripada belanjawan kali ini ialah pemberian bonus RM500 kepada penjawat awam selain pesara RM250 yang akan dibayar penghujung tahun ini. Gaji minimum pekerja turut dinaikkan kepada RM1,100. Kita perlu meningkatkan gaji ini. Walau bagaimanapun, saya melihat keseluruhan ekosistem negara, contohnya negara ini kebanyakan daripada perniagaan adalah didokong oleh SME ataupun industri kecil dan sederhana, yang mereka ini kadang-kadang tidak mempunyai kemampuan untuk menggaji pekerja-pekerja pada kadar itu. They are suffering for the time being. Ya, sebab selama ini mereka membayar gaji sedikit jauh daripada gaji minimum itu. Dan saya percaya ini akan perlu kita lihat dan bagaimana boleh diatasi. Kerajaan Pakatan Harapan turut mengumumkan pembekuan tol di semua lebuh raya bandar tahun depan meskipun ia melibatkan implikasi kewangan sebanyak RM700 juta. Tol ini merupakan merupakan satu janji, dan saya sangat terujalah apabila kerajaan dalam keadaan kedudukan kewangannya begini yang mengambil tindakan tidak popular untuk terus menghapuskan tol. Kalau kita menghapuskan tol, implikasinya lebih besar daripada membekukan kenaikan tol itu sendiri. So ini satu perkara bijak yang dilakukan oleh kerajaan. Platform penjanaan dana masyarakat turut dibenarkan, dipacu sektor swasta sebagai alternatif pembelian rumah pertama yang menjadi satu lagi penzahiran keprihatinan kerajaan. Pengurangan pegangan dalam syarikat bukan strategik,
tender terbuka untuk model kerjasama awam swasta selain penjualan tanah secara berjadual kepada pembida tertinggi turut menjadi langkah efektif dalam memaksimumkan hasil negara. RM261.8 bilion hasil dijangka dikutip tahun depan. Segala-galanya sudah dirangka kerajaan. Justeru, rakyat perlu bersama-sama fokus dalam usaha mereformasi institusi dan memupuk budaya negara keusahawanan bagi mencapai matlamat Belanjawan 2019. Bimala Kasturi Birasami, RTM. Belanjawan 2019 meski bagi setengah pihak kecil namun ia dapat diterima baik rakyat. Tegas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, kerajaan akan tetap mempertahan belanjawan yang dibentang dalam kekangan masalah kewangan negara itu daripada sebarang kritikan. Banyak yang berkata bahawa bajet bagi tahun 2019 ini adalah bajet yang kecil kerana kita menghadapi masalah kewangan. Tapi kita dapat juga membesarkan bajet kita, expansionary bajet, walaupun ada pihak yang berkata ini bukanlah expansionary bajet. Dan kita dapat bantuan sikit daripada Petronas yang memberi, yang sibuk memberi extra benefit, extra dividend sebanyak 30 bilion ringgit. Pelaksanaan belanjawan juga masih menyeluruh walaupun kerajaan masih mempunyai hutang RM1 trilion untuk diselesaikan. Tun Dr. Mahathir selepas mempengerusikan mesyuarat Majlis Presiden Pakatan Harapan di Yayasan Kepimpinan Perdana Putrajaya. Subsidi petrol RON 95 bersasar bukannya kepada kereta mewah meski mempunyai kapasiti enjin di bawah 1,500cc. Subsidi itu untuk golongan berpendapatan 40% terendah B40. Perkara itu ditegaskan Menteri Kewangan Lim Guan Eng dalam sidang media pasca belanjawan 2019 di Parlimen hari ini. Mekanisme pelaksanaannya dijangka berkuat kuasa pada suku kedua tahun depan. Bagaimanapun, masa diperlukan untuk mengkaji mekanisme terbaik bagi memastikan golongan yang layak benar-benar mendapat subsidi petrol RON 95. Kita sedang bincang. Kerana yang paling mudah ialah hanya B40. Tapi kalau B40 mungkin anda semua ini tak dapat faedah. So, itulah sebabnya kita nak kaji macam mana kita boleh perluaskan supaya kita tak hanya hadkan kepada B40. Tapi yang saya boleh tegaskan di sini, yang dapat kereta mewah jangan harap. Melalui belanjawan 2019, Kerajaan Pakatan Harapan akan memberi subsidi petrol RON 95 sebanyak 30 sen seliter terhad kepada 100 liter sebulan bagi kereta yang berkapasiti enjin 1,500cc dan ke bawah. Manakala 40 liter bagi motosikal berkapasiti 125cc dan ke bawah. Peruntukan hampir RM260 bilion untuk perbelanjaan mengurus dalam belanjawan 2019 berbanding lebih RM234 bilion sebelum ini menyaksikan peningkatan RM25.15 bilion. Namun realitinya peningkatan sebenar tidak berlaku pada perbelanjaan mengurus, sebaliknya peningkatan dalam perbelanjaan pembangunan. Peningkatan tersebut disebabkan kerajaan perlu membuat bayaran balik cukai barangan dan perkhidmatan GST dan cukai pendapatan. Ini telah memberikan satu komitmen untuk membayar bayaran balik GST dan income tax yang telah pun digunakan tanpa pengetahuan dan juga tanpa izin pembayar cukai. Dan itu adalah sesuatu perkara yang salah dan tidak seharusnya dilakukan. Malah saya menganggap ini adalah pelanggaran undang-undang. Jumlah bayaran balik dianggar RM37 bilion, lebih tinggi berbanding angka yang dibentangkan sebanyak RM35.4 bilion. Ia tambahan biasa berikutan berlaku bayaran balik selepas Mei 2018 sehingga tahun depan.
Di bawah belanjawan 2019 juga, defisit fiskal dijangka 3.7% tahun ini, 3.4% pada 2019, 3% pada 2020 dan 2.8% pada 2021. Hakikatnya, fokus Malaysia masih kepada pengukuhan fiskal, namun bukan untuk tempoh yang singkat. Tempoh 3 tahun diperlukan sebelum sasaran defisit 2.8% dapat dicapai. Ketika ini, bayaran balik GST dan cukai pendapatan merangsang pertumbuhan ekonomi. I think this is very aggressive fiscal consolidation. And the reason why we want to do it in 3 years instead of in 1 year is principally because we have decided that the people's social economic welfare should be given priority. And at the same time, that will also help to grow the economy. Guan Eng tidak mahu berlaku langkah berjimat cermat dan penguncupan yang dapat menjejaskan ekonomi negara. Ketika ini, agensi penarafan Moody's Investor Service memberikan penarafan A3 kepada Malaysia. Belanjawan 2019 turut jelas membuktikan kemampuan Kerajaan Pakatan Harapan PH untuk terus menerajui Malaysia meski berdepan pelbagai halangan dan kekangan akibat salah tadbir urus negara sebelum ini. Ya, menurut Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, dalam keadaan negara berdepan hutang kerajaan terdahulu, belanjawan 2019 masih mampu memberi banyak insentif kepada rakyat. Kita memang cuba nak buat yang terbaik, tetapi kekangan ada. Itu yang memang bermasalah itu. Kita akan cuba sedaya upaya. Dan sekarang ini saya kira bahawa pembelanjawan itu telah menunjukkan bahawa kita boleh dan mampu meneruskan dan dengan segala keterbatasan yang ada pada kita sekarang. RM1,000 kepada pusat. Beliau yang juga Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat menyatakannya selepas merasmikan sambutan Bulan Keluarga Kebangsaan 2018 di Pusat Keluarga LPPKN Seremban 2. Datuk Seri Dr. Wan Azizah turut melancarkan aplikasi MyCafe Teen untuk mendidik dan memberi khidmat sokongan kepada remaja berkaitan isu kesihatan reproduktif secara maya. Perkhidmatan merangkumi maklumat kesihatan, permainan edutainment, isukan selain ruang interaktif Teen Talk dan Teen Chat bersama kaunselor remaja dan doktor. Peruntukan untuk anggota polis amat-amat dihargai pegawai dan anggota PDRM. Dalam kenyataan, Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fauzi Harun mengakui manfaat belanjawan 2019 bakal diterima lebih 130,000 pegawai dan anggota. 24 projek kerjasama awam swasta berasaskan tender terbuka seperti sekolah, kem tentera, balai polis dan bomba serta rumah mampu milik dengan keseluruhan bernilai RM5.2 bilion. Pemberian bantuan RM500 secara one-off kepada pesara berkelayakan juga turut diterima. PDRM turut berterima kasih atas pengumuman peruntukan pembangunan RM7.1 bilion bagi sektor keselamatan. Penggunaan baucer dan kad pengangkutan awam yang diperkenal melalui belanjawan 2019 pula dijangka dapat meningkatkan penggunaan pengangkutan awam. Ia secara tidak langsung dapat mengatasi kesesakan jalan raya. Tumpuan kepada pengangkutan awam seperti mana yang disebut oleh Yang Berhormat Menteri Kewangan juga bahawa bas percuma yang akan disediakan dengan bantuan daripada DBKL yang menyediakan bajet sebanyak 20 million, 20 juta. Sambil itu penggunaan dia punya voucher-voucher ataupun bukan voucher, kad yang bas prasarana dan dimanfaatkan keseluruhan aset yang ada pada prasarana dengan bas-bas prasarana dengan cara yang lebih terancang. Menteri Wilayah Persekutuan Khalid Samad menghadiri Hari Perancangan Bandar Sedunia 2018 di Alor Star yang disempurnakan Menteri Besar Kedah Datuk Seri Mukris Tun Dr. Mahathir. Marilah kita semua bersama-sama menyambut dan meraikan Hari Diwali dengan penuh meriah bersama keluarga dan kawan-kawan kita. Saya harap bahawa sambutan ini akan mencerahkan lagi perasaan dan semangat kenegaraan kita semua, khususnya dalam era kerajaan baru ini, di bawah pimpinan Kerajaan Pakatan Harapan.
selamat hari Deepawali. Happy Deepawali. Diwali dia saranu lak-lak budaya. Diwali nal waltikal. Dah seminggu musim tengkujuh yang dijangka berlarutan hingga Mac tahun depan dan pastinya cuaca redup, hujan di mana-mana saja. Betul. Seluruh negara. Dan untuk kita nak mengetahui perkembangan cuaca, kita terus saja ke Met Malaysia untuk bersama dengan pegawainya Nur Farha Abdul Halim untuk perkembangan di sana. Silakan. Baik, terima kasih Fatih dan Margaret di Angkasa Puri. Assalamualaikum, selamat malam dan salam hormat kepada semua penonton. Bersama-sama saya Farha Halim dari Jabatan Meteorologi Malaysia untuk perkembangan cuaca pada malam ini. Dan kita mulakan dengan melihat paparan amaran cuaca waspada yang telah dikeluarkan oleh jabatan, iaitu melibatkan negeri-negeri pantai timur semenanjung Malaysia, di negeri Kelantan, di semua jajahan kecuali di jajahan Gua Musang, negeri Terengganu dan juga negeri Pahang yang melibatkan daerah Pekan, Rumpin dan juga Kuantan. Dan amaran ini berkuat kuasa sehingga esok 4 November 2018, yang mana hujan berterusan dijangkakan akan berlaku untuk tempoh 6 jam dan juga sekurang-kurangnya 60 mm taburan hujan yang diramalkan bakal berlaku. Dan seterusnya, amaran ini amat berbahaya kepada semua penduduk yang terlibat dan diminta agar lebih berhati-hati dan juga peka dengan perkembangan cuaca semasa. Amaran hujan lebat berterusan ini adalah boleh menyebabkan banjir di kawasan-kawasan yang berkedudukan rendah. Seterusnya, kita beralih ke paparan carta angin semasa, yang mana arah tiupan angin kini didominasi dari arah timur laut menuju ke rantau negara kita dengan kelajuan yang kuat sekitar 40 ke 50 km sejam pada latitud yang lebih tinggi. Sehubungan dengan itu, Jabatan Meteorologi Malaysia masih lagi mengekalkan amaran angin kencang laut bergelora bagi kategori kedua yang melibatkan kawasan perairan yang ditandakan dengan warna jingga, yang mana ketinggian ombak boleh mencecah sehingga 4.5 meter bersama kelajuan angin 50 hingga 60 km sejam. Amaran ini amat berbahaya kepada semua aktiviti perkapalan termasuklah menangkap ikan dan juga perkhidmatan feri. Manakala amaran kategori pertama yang dikeluarkan masih lagi dikekalkan di kawasan perairan yang diloretkan dengan warna kuning, yang mana ketinggian ombak boleh mencecah sehingga 3.5 meter bersama kelajuan angin yang mencapai 40 km sejam. Amaran ini berbahaya kepada semua aktiviti bot-bot kecil, rekreasi laut dan juga sukan laut. Orang ramai diminta agar berwaspada dan berhati-hati di kawasan perairan terbabit. Seterusnya, kita beralih ke paparan imej satelit untuk melihat keadaan cuaca semasa, yang mana masih lagi kelompok awan ataupun liputan awan aktif yang dicerap berkumpul di sekitar kawasan rantau negara kita, terutamanya melibatkan bahagian semenanjung Malaysia yang bertumpu di kawasan perairan Samui, Kioman, Kondor dan juga Bungkuran. Dan ini memberikan kelembapan yang tinggi dan juga mengakibatkan ribut petir serta hujan lebat di kawasan perairan terbabit dan seterusnya boleh mengakibatkan hujan lebat di negeri-negeri pantai timur semenanjung Malaysia. Dan kita dapat perhatikan dengan lebih terperinci melalui paparan imej gambar radar, yang mana ribut petir yang sedang berlaku di sekitar negeri Kelantan dan Terengganu dijangkakan akan berterusan sehingga ke awal pagi esok. Dan ribut petir yang sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan negeri Johor dan juga di sekitar keseluruhan negeri Sembilan, negeri Melaka, diramalkan masih lagi berterusan dan akan mula reda menjelang lewat malam nanti. Pada malam ini, dalam tempoh 1 hingga 2 jam akan datang, diramalkan hujan akan mula masuk di negeri Selangor dan juga wilayah Persekutuan Kuala Lumpur termasuklah wilayah Persekutuan Putrajaya. Seterusnya, kita balik ke negeri Sabah dan Sarawak, yang mana untuk negeri Sabah, untuk malam ini diramalkan cuaca cerah dan tiada hujan yang dicerap kecuali hujan di satu dua bahagian melibatkan bahagian Limbang Sarawak. Sekian saja info cuaca untuk kali ini. Sebelum berpisah, kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia sepanjang pagi esok. Saya Farah Halim. Assalamualaikum. Kita kembali ke Angkasa Puri. We'll be right back.
Pakatan Harapan PH dalam perancangan mengadakan majlis makan malam bagi mengutip dana parti pada 9 Disember depan di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya PICC. Namun Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menegaskan tiada jaminan keistimewaan kepada pemberi dana untuk parti-parti politik bagi mengelak timbul sebarang unsur rasuah. Apabila kita ada majlis makan malam ini, sebarang pembelian kursi tidak akan mempengaruhi pandangan kita terhadap sebarang urusan mereka dengan kerajaan. Lagipun bukan kita yang nak mengurus, kebanyakannya bukanlah orang parti yang akan mengurus. Cuma apa nama menteri dan timbalan menteri saja daripada parti. Kebanyakan pengurusan itu akan dilakukan oleh pegawai-pegawai kerajaan. Mengulas isu lain, Tun Dr. Mahathir menegaskan beliau tetap berpegang kepada janji untuk berundur daripada jawatan Perdana Menteri selepas 2 tahun. Dalam program rasingan, Tun Dr. Mahathir mengesyorkan sektor awam dan swasta membenarkan warga mereka melakukan senaman setiap hari selama 15 minit. Ia bagi memastikan para pekerja sentiasa berada dalam keadaan sihat dan cerdas sekaligus meningkatkan produktiviti pekerja, jabatan dan syarikat. Jelas Tun Dr. Mahathir, bersenam salah satu cara menjamin kesihatan jantung, manakala untuk kurus pula memerlukan pengambilan pemakanan seimbang. Saya ingin syorkan supaya di semua pejabat, sama ada kerajaan ataupun swasta, pukul 11 pagi berhenti kerja dan buat eksersis di meja. Berdiri dan buat eksersis yang mudah. Kalau boleh, keluar daripada bilik aircon. Tak semua lah, tak seluruh pejabat keluar bersama. Tetapi pasukan-pasukan tertentu boleh keluar bersama dan cuma 15 minit saja diguna untuk kita exercise. Lepas itu kita balik kerja. Tapi janganlah lepas itu kita minum kopi, bersembang panjang-panjang. Itu menindakkan kesan baik daripada persenaman yang kita lakukan. Ini adalah satu lagi cara untuk aktifkan tubuh badan kita. Perdana Menteri berucap merasmikan kempen Hidup Aktif Walk Peringkat Kebangsaan 2018 di Setia City Park Shah Alam. Hadir sama Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad. 1,000 hingga 3,000 guru kelas Al-Quran dan Fardu Ain Kafa berstatus kontrak di seluruh negara bakal diserap ke jawatan tetap tahun depan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Mujahid Yusuf Rawa berkata, rangka rancangan di bawah JAKIM itu sebagai fasa permulaan memerkasa kebajikan guru-guru Kafa. Usaha itu juga dilaksana susulan peningkatan agihan belanjawan negara 2019 untuk hal ehwal agama Islam. Saya rasa kita tak boleh buat kesurahan sebab kita ada guru kapal yang banyak. Kita first step kita kena buat saringan dulu. Sebab itu nasihat daripada JPA. Kalau mereka nak diterapkan, dia kena buat saringan dari segi kelayakan, dari segi prestasi, dari segi dia punya khidmat. So benda itu kita dalam proses untuk memastikan guru-guru kapal ini dibela lah. Beliau menyatakannya pada sidang media selepas merasmikan Karnival Sinar Harapan, inspirasiku teristimewa di dataran pinggiran Sungai Kerian, Parit Bunta, Perak. Sehingga kini lebih 31,000 guru KAFA yang mengajar lebih 900,000 murid KAFA di hampir 6,000 sekolah di seluruh negara. Susulan mayat lelaki ditemukan dalam kebakaran di sebuah rumah di Taman Pandan Indah, Kuantan, Pahang. Ketua Polis Pahang, Datuk Muhammad Zakaria Ahmad berkata, identiti mangsa disahkan sebagai M. Suhairi A. Wahab, 35 tahun. Mangsa bukan mati akibat terbakar, sebaliknya dipercayai dibunuh sebelum bilik tidurnya dibakar.
Mangsa yang bekerja sebagai pembantu tadbir di Pejabat Tanah dan Galian di Kuantan mengalami kecederaan teruk pada muka dan kepala selain sebahagian badan terbakar. Mayatnya ditemui di atas tilam di salah sebuah bilik rumah tersebut. Tambah Datuk Muhammad Zakaria, mangsa dipercayai dibunuh rakan serumahnya yang berjaya ditahan beberapa jam selepas kejadian bagi membantu siasatan. Polis masih menunggu laporan bedah siasat dari Hospital Tengku Ampuan Afzan bagi mengetahui punca kematian. Siasatan dijalankan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan iaitu membunuh. Tiga orang guru termasuk guru besar sebuah sekolah di Pandamaran, Klang, Selangor ditahan reman 3 hari mulai hari ini. Ia bagi membantu siasatan untuk kes berkaitan suapan bagi menyokong permohonan pertukaran sekolah seorang guru. Perintah reman dikeluarkan penolong pendaftar Mahkamah Rendah Klang, Azimah Muhammad Yusof. Sumber SPRM memaklumkan siasatan awal mendapati seorang daripada suspek meminta dan menerima wang suapan daripada pengadu yang juga seorang guru sebanyak RM5,000. Kes disiasat di bawah Seksyen 16 dan 17 kurungan A Akta SPRM 2009 atas kesalahan meminta atau menerima rasuah. Wang tunai RM5,000 turut disita. Ketiga-tiga mereka ditahan pegawai SPRM Selangor petang semalam di sebuah restoran di Pelabuhan Klang. Usaha menghapuskan nyamuk Aedes terus dipertingkat bagi mengawal denggi. Terbaru, program gotong royong anjuran sebuah NGO antarabangsa, Communication for Behavioral Impact atau COMBI, dilancar di daerah Hulu Langat Selangor bagi menarik pembabitan aktif komuniti setempat. Laporan wartawan Fabian William. Gotong royong melalui program COMBI ini telah berlangsung sejak 3 minggu lalu bagi menghapuskan tempat yang berpotensi untuk pembiakan nyamuk Aedes. Hari ini, pemeriksaan diadakan dari rumah ke rumah bagi memastikan tiada lagi tempat pembiakan. Daerah Hulangat ya, setakat ini sampai ke minggu lepas ya, minggu epid yang ke-43 di Hulangat kita ada sebanyak 5,897 kes ya dengan 5 kematian dan alhamdulillah ia menunjukkan penurunan berbanding anggaran 12,000 pada tahun 2017 ya dan dengan 26 kematian. COMBI merupakan agensi di bawah Pertubuhan Kesihatan Sedunia, WHO, yang dianggotai oleh komuniti setempat dan menjalankan aktiviti dengan kerjasama Kementerian Kesihatan. Program dijayakan hampir 100 ahli dan disertai komuniti setempat. COMBI, okay, they came and check all everything. It's nice. It's nice to see that. And we are happy also. Everything is clean and good. I'm happy about it. Program hari ini sangat baik untuk publik lah sebab dia membantu untuk kita alert tentang denggi. Langkah-langkah untuk kita membanteras macam mana. Spot check setiap macam ni membuatkan kita rasa hari-hari, seminggu sekali kita mesti check apa yang perlu untuk mencegah denggi terjadilah. Semudah 1, 2, 3, 10 minit seminggu, periksa, cari dan musnahkan tempat pembiakan nyamuk Aedes ini. Senang bukan? Fabian William melaporkan untuk Berita RTM. Malaysia mampu membuat bayaran balik terbitan bond samurai dalam tempoh 10 tahun berbanding 5 tahun. Ia disebabkan kadar faedah serendah 0.65% yang memberi kelebihan kepada negara. Jelas Menteri Keuangan Lim Guan Eng, sekiranya berlaku perubahan pergerakan dalam aliran mata wang, ia dijangka tidak menjejaskan bayaran balik terbitan bond tersebut. That's something we'll discuss, but I think there will be various usage, includes refinancing, includes substituting existing foreign denominated loans, also including some of our development projects. I think, but this is something that we'll discuss, decide later, because this one is in before the first quarter of next year. Yes, we done before March. Kerajaan Jepun bersetuju menjamin penerbitan bond samurai sehingga 200 bilion yen, kira-kira 7.4 bilion ringgit untuk tempoh 10 tahun.
Penerbitan tersebut dijamin Japan Bank of International Corporation dan dijangka terbit sebelum Mac tahun depan. Belanjawan 2019 yang turut memfokuskan kepada pembangunan projek Zon Sempadan Khas Ekonomi Kota Perdana SPES di Bukit Kayu Hitam Kedah akan membantu menyumbang kepada peningkatan hasil negeri itu. Jelas Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Mukhlis Tun Dr. Mahathir, Bukit Kayu Hitam sememangnya pintu gerbang strategik bagi perdagangan Malaysia-Thailand khusus dalam pengendalian kontena dan logistik. Seperti mana yang kita sedia maklum, tapak SBEZ ataupun Kota Perdana di sempadan dengan Thailand di Bukit Kayu Hitam itu sangat sesuai untuk tujuan mengendalikan kontena yang datangnya daripada Thailand. Maka kalau kita usahakan seperti mana yang dirancang dengan duit yang kita dapat daripada kerajaan persekutuan itu, saya yakin bahawa ianya akan menyumbang kepada hasil negeri. Mengenai projek pembinaan lapangan terbang antarabangsa Kulim yang tidak diumumkan dalam pembentangan belanjawan semalam, Datuk Seri Mukhlis berkata beliau memahami kekangan kewangan negara ketika ini. Ada pasukan bola sepak yang dibelenggu hutang kabarnya, Nazri Fahmi. Ya, itu yang kita maklumkan kepada penonton. Mm-hmm. Bukan sahaja bola sepak tapi juga mengenai MotoGP yang berlangsung pada hari ini. Mm-hmm. Yang tengah meriah berlangsung di Sepang. Ya, betul. Dan untuk perinciannya, kita terus saja bersama dengan Nazri untuk laporan sukan. Silakan. Silakan, Nazri. RM3 juta itu jumlah hutang yang membelenggu kekuatan FA sehingga menyebabkan pemain dan pegawai kelab berkenaan tidak menerima gaji hampir 2 tahun. Justru pihak pengurusan kelab itu digesa segera menyelesaikan isu tunggakan gaji tersebut. Menurut pegawai pasukan kekuatan FA Riza Budiman, kegagalan persatuan itu berbuat demikian mengakibatkan pemain terpaksa melakukan kerja sambilan bagi menyara diri dan keluarga. Masalah gaji yang bekas-bekas pemain dan pegawai tidak lagi dijelaskan. Bagi kami, kami faham keadaan kewangan ataupun keadaan kewangan persatuan. Tapi di sini masalahnya daripada minggu ke minggu, bulan ke bulan, tahun ke tahun, hingga masuk ke tahun ke tahun. Jadi masih tidak ada lagi apa-apa satu-satu kata putus ataupun tindakan daripada pihak pengurusan sendiri. Sehubungan itu, seramai 26 pemain dan beberapa pegawai telah membuat laporan polis terhadap isu itu di Balai Polis Seri Jaya Maran. Jelasnya pemain masih lagi berminat untuk memberikan komitmen dalam pasukan tetapi pihak pengurusan terus berdiam diri. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media di Kuantan. Persatuan Bola Sepak Perak PAFA akan mengadakan sambutan juara Piala Malaysia bersama pemain dalam masa terdekat. Setiausaha Agung PAFA Abdul Aziz Yub Jamaluddin berkata, ketetapan masa dan lokasi bagaimanapun akan diputuskan dalam mesyuarat jawatankuasa eksekutif yang dijangka diadakan pada minggu depan. Jelas beliau, piala tersebut terlebih dahulu akan dipersembahkan kepada Sultan Perak, Sultan Nazri Muizzuddin Shah sebelum sambutan. Sambutan itu diadakan bagi menghargai sokongan tidak berbelah bahagi peminat selama ini sekaligus membolehkan mereka melihat secara dekat piala berprestij itu. Malah para pemain juga telah menyatakan kesediaan untuk sama-sama menyertai sambutan tersebut. Tambah beliau, sebelum ini sambutan tersebut terpaksa ditangguhkan disebabkan beberapa perkara yang tidak dapat dielakkan. Saya rasa kita memerlukan kehadiran Yang Amat Berhormat MB lah. Jadi semasa itu, Yang Amat Berhormat pun belum berada di sini dan kita rasa kita tidak akan membelakangi pembinaan kerajaan negeri. So kita ambil keputusan untuk menangguhkan sementara lah sambutan tu. Walaupun expectation daripada fans mengharapkan selepas itu. Tapi malangnya apabila keadaan cuti, cuti lepas satu cuti, jadi kita rasa masa tu nampak drag sikit lah. Dan insyaAllah yang kali ini kita akan buat satu keputusan yang utama. Beliau berkata demikian ketika ditemui RTM di Pejabat PAFA.
Sementara itu, beliau terus memberitahu ganjaran kepada sebahagian pemain Perak yang dijanjikan pihak pengurusan sebelum ini sekiranya dapat layak ke final dan memenangi Piala Malaysia telah dibayar beberapa hari selepas perlawanan tersebut. Manakala bakinya akan dibuat dalam masa terdekat. Sabtu lalu, Perak berjaya menjulang Piala Malaysia selepas kali terakhir menjulangnya pada tahun 2000 dengan menewaskan Terengganu menerusi penentuan sepakan penalti. Kejohanan hoki Piala Tun Razak pasukan Kuala Lumpur muncul juara kategori wanita selepas menewaskan Selangor 2-1 dalam perlawanan petang tadi. Bagi tempat ketiga dan keempat dikongsi bersama pasukan ATM dan Pulau Pinang selepas perlawanan tidak dapat diteruskan ekoran faktor cuaca. Sementara itu, Pahang muncul juara Division 2 hoki Piala Tun Razak selepas menumpaskan pasukan polis di Raja Malaysia PDRM dengan keputusan 2-1 pada perlawanan akhir yang berlangsung di Stadium Hoki Nasional Bukit Jalil petang tadi. Perlawanan suku pertama dan suku kedua berlangsung seimbang dengan kedua-dua pasukan saling mengatur gerak untuk memburu gol namun masing-masing gagal untuk memecah kebuntuan. Memasuki suku ketiga, skuad bimbingan Izwan Suhardi Selamat memulakan rentak permainan dengan cemerlang apabila Muhammad Hafiz Zainul berjaya membolosi pintu gol PDRM pada minit ke-40. Selang 10 minit kemudian giliran penyerang sensasi mereka, Muhammad Nazri Din menambah jaringan untuk menjadikan Pahang selesa di depan dengan 2-0. Ketinggalan 2 gol, PDRM mula memperkemaskan permainan dan berjaya merapatkan jurang menerusi gol padang jaringan Muhammad Haizat Nur Azmi pada minit ke-53. Kemenangan itu bermakna Pahang akan layak untuk beraksi secara automatik di Division 1 pada edisi tahun depan. Peruntukan RM1 bilion kepada Kementerian Belia dan Sukan KBS di dalam Belanjawan 2019 turut merangkumi agihan kepada pembangunan belia. Bercakap di Sepang, Menterinya Syed Saddiq Syed Abdul Rahman berkata selain daripada RM100 juta yang diputuhkan untuk persiapan atlet ke Sukan Olimpik Tokyo 2020 dan RM10 juta khusus kepada pembangunan isukan, lebihan daripada jumlah RM1 bilion itu akan diagihkan sebaik mungkin kepada pembangunan belia dalam negara termasuk program Biro Tata Negara dan Latihan Khidmat Negara di bawah KBS. Menurutnya, KBS telah merangka beberapa program baru termasuk program kepimpinan melibatkan golongan muda. Sekian untuk laporan sukan pada hari ini. Jadi kita kembali semua bersama dengan Mac dan juga Fatih. Silakan. Ya, Nazri Fahmi, terima kasih untuk paparan sukan malam ini. Ya, seterusnya untuk mengikuti apa yang tular di laman sosial, kita ke segmen hashtag. Ya, tiada hashtag seperti lazimnya dibuka dengan melihat foto dan status yang dimuat naik para pemimpin politik di laman Instagram mereka. Timbalan Speaker Dewan Rakyat Ngah Kor Ming berkongsi foto beliau bersama isteri Perdana Menteri Tun Dr. Siti Hasmah Mohd Ali di Parlimen. Menyifatkan Tun Siti Negarawan Ulung yang disanjung tinggi, beliau mendoakan Tun Siti sentiasa dalam keadaan sihat dan cergas. Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik pula memuat naik foto lawatan mengejut beliau ke Jabatan Pendidikan Negeri Wilayah semalam. Beliau tertarik dengan kotak-kotak sampah kitar semula yang kecil dan comel yang ditemukan di setiap unit. Bersama-samalah menjaga kebersihan. Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman pula bergambar bersama tiga jago MotoGP negara iaitu Hafiz Syahrin, Khairul Idham Pawi dan Adam Noordin. Beliau gembira dengan penjualan tiket lebih 100,000 keping di litar antarabangsa Sepang yang terbesar dalam sejarah sukan permotoran negara. Baik, saudara, seperti yang kita maklum, Tugu Patung Statue of Liberty di New York merupakan Tugu Patung terbesar dunia. Tapi rekod terbaru yang dicatatkan, rekod ketinggiannya sudah berjaya ditumpaskan. Oh, ini maklumat terbaru juga. Aha. Yang saya kira bukan hanya saya yang agak terkejut malam ini. Aha. Tapi juga ramai juga di rumah. Jadi sekarang ini, apa sebenarnya patung tu yang lebih tinggi dari Statue of Liberty itu? Untuk maklumat selanjutnya, kita saksikan paparan ini dalam hashtag.
Tugu Patung di Kevadia, India ini mempunyai ukuran hampir dua kali ganda berbanding Tugu Statue of Liberty. Patung figura Wira Kemerdekaan India, Vallabhbhai Patel yang bernilai $400 juta ini mempunyai ketinggian 182 meter dan diperbuat daripada keluli dan gangsa. Dibina menggunakan 210,000 meter kubik simen, 25,000 tan keluli dan 1,700 tan gangsa, tugu ini mengambil masa 33 bulan untuk disiapkan. Daging ikan biasanya berwarna kemerah-merahan atau putih. Namun, tular sebuah video yang mendapati 40,000 tontonan mengenai sejenis ikan yang dagingnya berwarna biru kehijauan. Daging ikan lingkod, ikan yang hidup di dasar laut itu dikatakan berwarna biru kerana spesies berkenaan hanya memakan klorofil di lautan sebagai makanan utama. Bagi menghargai khidmat tukang cuci, 2 Oktober diisytihar Hari Tukang Cuci Kebangsaan. Di Alabama, Amerika Syarikat, Eugene, seorang tukang cuci di sebuah sekolah rendah, menerima kejutan yang dirancang murid-murid sekolah berkenaan. Penghargaan yang ditunjukkan bukan setakat menyentuh hati Eugene, tetapi juga netizen. Cabas adik-adik kita. Kalau Mac nak tahu, sebenarnya lagu pop Yeye pertama yang dirakamkan ialah lagu Oh Fatimah. Siapa penyanyinya? Penyanyinya? Sememangnya sentiasa diingati iaitu Alirham A. Ramli. Tetapi penyanyi ini merupakan penyanyi yang turut dirindui bukan sahaja oleh peminat industri seni tempatan tetapi juga oleh rakan duetnya, Maria Bacuk kabarnya. Cukup-cukup sinonim dengan A. Ramli. Menyebut tentang lagu yang dirakam tadi, selain lagu Oh Fatimah, lagu Suzana juga. Betul. Lagu terawal yang dirakamkan oleh penyanyi M. Osman. Namun kami bukan nak bawa cerita M. Osman, kami juga nak bawakan kisah J. Syam yang kabarnya terlupa melodi lagu ketika satu konsert baru-baru ini. Apa ceritanya? Untuk mengetahui, kita saksikan dalam video, Pak. Oh Fatimah antara lagu era 60-an yang sehingga kini masih lagi diminati dan diingati. Begitu juga dengan pelantun lagu tersebut, Allahyarham A. Ramli. Sentiasa dirindui dan dikenang bukan sahaja oleh para peminatnya tetapi juga rakan duetnya Maria Bacuk. Beliau sanggup membawa blazer kepunyaan penyanyi kesayangan ramai itu dari Singapura untuk diberikan kepada Aero Zaini yang berduet dengannya pada konsert legenda 60-an yang lalu. Bidiva sempat menemui Maria yang juga bekas isteri Allahyarham A. Ramli selepas konsert berlangsung. Lagu yang saya nyanyikan tadi, saya tidak pernah bernyanyi dengan A. Ramli di atas panggung. Jadi saya teringin, waktu saya ke mahkamah, nampak baju arwah ni. Apa kata saya gunakan untuk digunakan oleh klon A. Ramli untuk saya menyanyi bersama-sama. Saya dapat merasakan seolah-olah saya bernyanyi dengan beliau. Alhamdulillah, apa yang saya hajatkan, saya nak pakai baju tu dapat. untuk malam ini dan insyaAllah terus malam. So far, banyak juga yang pakaian-pakaian A. Ramli yang saya ni saya bagi pada Eruzami supaya dapat mengimbau kembali sebab mana-mana peminat yang biasa menonton beliau menyanyi menggunakan pakaian itu kan, insyaAllah. Jadi saya happy lah saya dapat menyanyi dengan Eruzami menggunakan baju arwah tu. Mudah-mudahan di masa-masa akan datang saya akan kumpul lagi baju arwah-arwah tu, saya akan bagi pada yang betul-betul yang menyerupai Ramli, insyaAllah. Lain pula halnya dengan pelantun lagu Suratku Untukmu, J. Syam. Penyanyi berusia 66 tahun itu dikatakan hampir terlupa tempo lagu sendiri pada malam pertama konsert legenda 60-an. Apa yang tak kena tu? Kadang-kadang technical fault.
Dia yang terutama sekali bila kita menyanyi lagu orang, baru dapat lagu orang, so sini kata belum confirm lagi pada kita. Jadi bila ada technical fault, kita tersasul juga. Menyedari kepentingan petugas belakang tabir, Yayasan Kebajikan Artis Tanah Air YCard akan memperkenalkan satu program bagi membantu golongan tersebut. Pengurusinya Datuk DJ Dave mahu meluaskan peranan YCard kepada golongan yang membantu menaikkan sesebuah karya. Skim perlindungan yang merangkumi bantuan khairat kematian, pengurusan jenazah dan bantuan keuangan kepada waris itu hanya melibatkan bayaran RM100 untuk setahun. Kami ini war-warkan untuk semua. Sekarang kita membuka khairat program ini untuk semua belakang tabir. Siapa yang menjadi kameraman, jurnalis dan sebagainya. Dan saya akan nak buat relaunch dalam masa terdekat, dan kami harap ramai yang akan menyertai program khairat ini. Program khairat ini memang penting kerana dengan hanya RM100 setahun, 25 sen aja sehari, kita we are insured. YCard yang telah ditubuhkan selama 6 tahun itu sehingga kini telah membantu lebih 1,000 golongan artis yang memerlukan. Nampaknya paparan BDiva itu menutup Nasional 8 untuk edisi hari ini, Sabtu 3 November. Terima kasih atas kesetiaan anda bersama kami. Ya, Nasional 8 terus membawa Malaysia ke depan. Assalamualaikum. Dan salam sejahtera.